Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin dan hadirat sekalian, majlis mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Dr. Les Anak Mat, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak ke program Bicara Profesional bersama Encik Bang Sinan. Majlis akan dimulakan dengan lagu Negaraku dan lagu Sarawak Ibu Pertiwiku. Melayang serindit di atas permatang, merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam menjulang Pendidikan Negeri Sarawak. Fly kenyalang fly, fly high. Yang berbahagia Dr. Les Anak Mat, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Yang berbahagia Encik Bang Sinan, Tokoh Guru Negeri Sarawak 2022. Yang berusaha Puan Haja Nora, yang dipertua Guru Cemerlang Sarawak. Rakan-rakan Guru Cemerlang dan hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dengan izin dan limpah rahmatnya dapat kita berkumpul pada malam yang berbahagia ini bagi mengikuti majlis bicara profesional bersama dengan Encik Bang Sinan. Ladies and gentlemen, without further ado, I would like to invite Cikgu Muhammad Nur Firdaus Narawi, Guru Cemerlang Sains from SK Pengulu Imbang, PPD Selangor, to lead the prayer. Cikgu Muhammad Nur Firdaus, please. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaan-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Karim, Ya Wadud, Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan program Bicara Profesional bersama Tokoh Guru Negeri Sarawak tahun 2022 kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya, Ya Allah. Ya Zal Jalali wal Ikram. Kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa dan kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga dan masyarakat, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Thank you, Cikgu Muhammad Nur Firdaus. Tak molek jika ada alu, tiada lesungnya. Tak berguna jika ada dayung, tiada perahunya. Tak berkat ilmu tanpa amalnya. Tak lengkaplah majlis jika tidak ada yang berbicara. Untuk itu, majlis ingin mempersilakan Yang Berusaha Puan Hajah Nora binti Sahmat, Yang di-Pertua Majlis Guru Cemerlang Sarawak untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih saudari pengurusi majlis, Cikgu Nur Syamsia, GC Biologi dan juga Cikgu Grace, GC Bahasa Inggeris. Yang berbahagia, Dr. Les Anakmed, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Yang berbahagia, Encik Pang Sinan, Tokoh Guru Negeri Sarawak dan juga merupakan pesara Guru Cemerlang Grade Hasi. Yang dihormati barisan ahli panel Guru Cemerlang dan Urusetia Program Bicara Profesional bersama Tokoh Guru Negeri Sarawak, rakan-rakan Guru Cemerlang, guru-guru, para pelajar dan hadirin dan hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan buat semua. Bersyukur kita kehadrat Tuhan Yang Maha Esa kerana dengan izinnya kita dapat berkumpul bersama-sama untuk menjayakan program Bicara Profesional bersama Tokoh Guru Negeri Sarawak tahun 2022. Yang mana program ini merupakan program julung-julung kalinya diadakan dan dianjurkan bersama Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dan Majlis Guru Cemerlang Sarawak. Hadirin yang dihormati sekalian, sebelum saya meneruskan ucapan ini, terlebih dahulu, saya bagi pihak Majlis Guru Cemerlang Sarawak amat mengalu-ngalukan kehadiran dua tetamu kehormat yang amat penting serta para hadirin kerana sudi meluangkan masa bersama kami, Majlis Guru Cemerlang, pada malam ini. Setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada yang berbahagia Dr. Les Anakmed, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak kerana sudi bersama kita pada malam ini untuk merasmikan program Bicara Profesional yang dianjurkan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dan Majlis Guru Cemerlang. Selamat datang Dr. Les. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada malam ini juga kita berasa bertuah atas kesudian seorang insan yang dinobatkan sebagai guru, tokoh guru Negeri Sarawak tahun 2022 ini sanggup bersama kita pada malam ini menjadi panel penting dalam Bicara Profesional. Beliau ialah Encik Pang Sinan. Selain tokoh guru,
Encik Pang juga merupakan mantan YDP Majlis Guru Cemerlang Sarawak yang banyak membimbing kami sehingga kami berada di tahap ini. Welcome, Mr. Pang Sinan, and thank you for being with us tonight. We are very proud to be with you in this program. Hadirin yang dihormati sekalian, kami Majlis Guru Cemerlang amat terhutang budi kepada pihak sektor pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak kerana telah memberi nasihat, kerjasama dan sokongan yang padu kepada kami untuk melaksanakan program seperti ini. Kepada rakan guru di mana sahaja berada, marilah kita sama-sama merebut peluang untuk menyertai program ini, untuk memajukan diri demi murid-murid, demi sekolah, masyarakat, negeri Sarawak yang disayangi dan negara Malaysia yang tercinta. Akhir kata, saya sekali lagi mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung bagi menjayakan program ini. Selamat datang kepada semua untuk menyertai program ini dan kami doakan agar program ini berjalan dengan lancar. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Puan Hajah Nora atas ucapan alu-aluan yang telah disampaikan sebentar tadi. Ladies and gentlemen, it is with great pleasure we would like to invite Yang Berbahagia Dr. Les Ahmed, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, to give his speech and to officiate this professional discussion session with Mr. Pang Sinan. Dr. Les, please. Terima kasih Cikgu yang berusaha, Cikgu Pang Sinan, Tokoh Guru Negeri Sarawak tahun 2022 dan juga mantan Guru Cemerlang Jusasi dan yang berusaha Puan Hajah Nora binti Samad, YDP Majlis Guru Cemerlang Sarawak, hari-hari jabatan kuasa pengerora program Bicara Profesional Guru Cemerlang Sarawak, dan tentu sekali pegawai-pegawai JPN yang dapat bersama dengan kita dan PPD serta para guru yang dihormati, para semua guru Cemerlang kita. Saya mengambil kesempatan ini sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih kepada ahli jabatan kuasa pengerora program Bicara Profesional Guru Cemerlang Negeri Sarawak ini kerana beri ruang dan peluang kepada saya untuk memberi ucapan sempena majlis ataupun program Bicara Profesional Guru Cemerlang Sarawak kali ini. Dan saya mengucapkan selamat datanglah pada rakan-rakan guru kita. Kita faham bahawa dalam keadaan cikgu sedang bercuti lah, baru bercuti pada hari Jumaat yang lepas mula cuti, dan kita harap tuan-tuan, puan-puan cikgu kita di samping kesibukan untuk menyiapkan anak-anak kita untuk menghadapi peperiksaan SPM, tentu sekali guru-guru Cemerlang kita sangat sibuk membantu rakan-rakan dan juga sekolah-sekolah yang sangat memerlukan bantuan tuan-puan dan untuk memastikan bahawa prestasi anak-anak kita di dalam SPM 2022 ini sama ada di Sarawak maupun untuk negara amnya dapat kita tingkatkan. Dan saya ingin mengucapkan juga terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu
Pang Simnam tokoh guru Negeri Sarawak pada tahun 2022 dan merupakan seorang pemimpin dan juga seorang cikgu yang memang tentu sekali menjadi contohlah kepada semua kita dan saya juga sempat menimba ilmu bersama dengan Cikgu Pang Simnam semasa saya masih di sekolah dahulu dan tentu sekali saya melihat program seumpama inilah cikgu patut kita laksanakan dalam kekerapan yang agak banyak lah sebabnya ialah saya amat percaya bahawa perkongsian daripada pakar-pakar kita, guru-guru cemerlang kita sangat penting malah saya harap majlis guru cemerlang kita kali ini akan dapat berkongsi melalui secara dalam talian begini. Kalau kita mungkin ada sedikit kesukaran untuk bergerak daripada ke sekolah-sekolah disebabkan oleh masalah logistik, masalah peruntukan kawangan dan sebagainya. Tapi saya rasa kaedah secara dalam talian ini sangat penting dan sangat membantu kita untuk kita berkongsi amaran terbaik dan ilmu-ilmu yang kita ada, kemahiran-kemahiran yang kita ada supaya kita dapat kongsikan dengan guru-guru kita di seluruh negeri Sarawak. Di samping itu kita mengharapkan juga guru-guru cemerlang kita ini dapat membimbing, membantu bersama dengan pegawai-pegawai SIAC Plus kita di PPB dan juga pegawai kita di JPN supaya kita dapat menambah birangan guru cemerlang birangan guru cemerlang dan juga birangan guru yang cemerlang di Sarawak. Tentu sekali apabila kita dapat menambah birangan guru yang cemerlang dan guru cemerlang di negeri Sarawak, maka tentu sekali kita dapat meningkatkan prestasi anak-anak kita dalam khususnya dalam peperiksaan SPM dan juga membolehkan mereka mendapat ilmu yang sepatutnya dan kemahiran yang sepatutnya untuk mereka gunakan selepas menamatkan pengajian mereka nanti. Jadi saya harap hasrat kita bermula dengan perjumpaan seperti ini akan dapat memberi satu impak yang tinggi yang sangat berkesan pada guru-guru kita sebab saya yakin cikgu-cikgu cemerlang kita dan cikgu-cikgu kita yang cemerlang ini dengan pengalaman dengan mereka yang banyak dengan teknik dan kaedah lah pedagogical strategi yang baik, menarik dan mungkin ini akan membantu anak-anak kita dalam proses pembelajaran ini. Jadi saya juga ingin mengajak rakan-rakan guru kita lah khususnya guru-guru cemerlang untuk kita merangkah setahap lagi untuk melihat bagaimanakah kaedah pengajaran pembelajaran yang berkesan untuk persiapan anak-anak kita pada masa akan datang dalam erti kata yang lain kalau kita boleh katakan dalam perkataan yang kalau dalam perkataan orang putih lah what kind of education do we need in future? Itu what kind of education that we need in future? So mungkinkah apa yang kita gunakan selama ini ataupun sebelum ini mungkin bukan kita katakan ianya tidak berguna tetapi mungkin agak sedikit ketinggalan dengan masa depan yang begitu mencabar, dengan keadaan teknologi yang begitu cepat berubah dengan keadaan-keadaan yang begitu kita katakan kompleks dan anak-anak kita apakah sebenarnya kemahiran yang perlu ada pada anak-anak kita untuk berhadapan dengan masa hadapan yang lebih mencabar. Jadi tentu sekali apa yang anak-anak kita pelajari dengan menggunakan kaedah-kaedah yang kita ajar sekarang mungkin tak mampu untuk anak-anak kita bersaing pada masa akan datang sebab kita percaya bahawa
masa depan ini hanya dapat diselesaikan dengan idea pada masa depan dan juga dengan keadaan ataupun kebolehan dan kemahiran anak-anak kita yang berada pada tahap itu. Ya, jadi oleh yang demikian saya mengajak guru-guru kita lah di seluruh Sarawak khususnya yang dapat mengikuti bersama kita dan juga guru-guru cemerlang kita untuk kita sentiasa memikirkan cara dan kaedah yang terbaik. Maka saya memikirkan bahawa satu kaedah yang mungkin yang sangat penting yang perlu kita ketengahkan kepada anak-anak kita ialah apa yang disebutkan sebagai pembelajaran sepanjang hayat ataupun lifelong learning ini. Ya, sebabnya ialah jika kita dapat memupuk pembudayaan pembelajaran seumur hidup ini cikgu, sepanjang hayat ini, maka kebolehan untuk kita memperbaharui setiap idea, setiap kompetensi, setiap kemahiran baru ini dapat kita laksanakan sebab kita mempunyai kebolehan, keinginan untuk melaksanakannya. Tetapi kalau kita, anak-anak kita pada masa akan datang ataupun generasi kita tidak mempunyai budaya pembelajaran sepanjang hayat ini, maka ianya sukar untuk menghadapi perubahan sebab dia tidak mempunyai budaya untuk belajar dan untuk memperkemaskan diri mereka dari segi teknologi, dari segi persiapan mereka untuk menghadapi keadaan semasa. So ini saya rasa adalah satu perkara yang perlu kita terapkan di kalangan anak-anak kita. Yang kedua ialah berkenaan dengan inovasi. Ya. Saya harap juga rakan-rakan guru cemerlang kita untuk melihat bagaimanakah keadaan anak-anak kita sekarang ya dengan kaedah pembelajaran yang mungkin dapat menanamkan semangat berinovasi. Berinovasi ini bermaksud menggunakan idea-idea baru ini, idea-idea baru mungkin daripada bahan-bahan yang diperolehi daripada sumber sama ada dari sumber internet, daripada dapatan perbacaan dan sebagainya yang kita terapkan tadi melalui pembelajaran sepanjang hayat ini, maka dengan idea ini maka dia boleh menghasilkan dengan bantuan guru kita, maka dia boleh menghasilkan satu benda baru untuk penyelesaian masalah semasa. Jadi saya mengharapkan bahawa anak-anak kita ini perlu dilatih bagaimana mereka melibatkan diri dalam pembelajaran yang lebih agresif secara berkumpulan dan secara kendiri supaya kita sebagai seorang cikgu ini bukan sahaja untuk menggunakan kaedah yang konvensional. Kita sepatutnya membimbing anak-anak kita bagaimana dia boleh belajar. Kita membantu dia supaya pembelajaran itu dapat berlaku. Ya, bukan bermaksud kita melaksanakan pembelajaran untuk mereka, tetapi sepatutnya kita boleh memastikan bahawa pembelajaran itu berlaku, dilaksanakan oleh anak-anak kita. Ya, sebab saya melihat banyak yang dibuat di negara-negara lain dan juga menuju ke arah yang mana persiapan anak-anak untuk masa depan. Saya harap kita dapat mengusahakan perkara ini supaya kita tidak ketinggalan, ya, dan supaya kaedah pengajaran dan pembelajaran kita ini dapat kita tingkatkan supaya anak-anak kita bila datang ke sekolah ini cikgu, dia datang dengan rasa hati ingin belajar dan ingin menghasilkan sesuatu yang baru untuk menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh mereka dan juga untuk menyelesaikan apa yang sebenarnya ilmu yang diperolehi itu untuk menghadapi masa depan mereka. Ya, daripada kita mengajar mereka untuk mengingat, memorizing dan sebagainya ini, cikgu mungkin itu sudah ketinggalan. Ya, inilah yang harapan kita guru-guru cemerlang kita untuk sentiasa melihat idea-idea baru, kaedah-kaedah baru, inovasi-inovasi untuk memastikan bahawa cikgu kita dibawa bersama untuk memastikan bahawa apabila dia membawa anak-anak kita ke bilik darjah ini, supaya anak kita boleh melaksanakan proses pembelajaran supaya mereka dapat memperolehi ilmu
dan juga kemahiran untuk masa depan mereka. Banyak lagi yang perlu dilaksanakan, saya yakin, dan harapan kita ialah mungkin tahun depan kita boleh memikirkan lagi, selain daripada kita mengadakan bicara profesional begini, mungkin kita memikirkan adalah arena seperti simposium, ya, untuk membolehkan guru-guru cemerlang kita dan juga guru-guru yang lain untuk kita kongsikan amalan terbaik dan inovasi-inovasi. Dan saya harap sektor pembelajaran kita bersama dengan guru majlis guru cemerlang kita untuk kita memikirkan bagaimana kita boleh melaksanakan aktiviti dan program ini untuk membantu guru-guru kita di seluruh negeri Sarawak, ya. Dengan ini saya sekali lagi mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Ahli Jabatan Kuasa Pengelola Bicara Profesional Guru Cemerlang Negeri Sarawak dan juga kepada Cikgu Pang Sinam kerana dapat bersama dengan kita berkongsi ilmu, ya, dan harapan kita guru-guru kita dapat memanfaatkan, ya, perkongsian pada malam ini. Dan akhir kata saya sekali lagi, ya, mengambil kesempatan ini kerana tuan-tuan dan puan-puan yang dapat bersama dalam keadaan yang mungkin kita mengambil sedikit masa di sebelah malam ini, ya. Tapi saya harap ianya dapat kita gunakan ini untuk kita menimba ilmu, ya, daripada cikgu-cikgu kita dan juga daripada pakar-pakar yang ada bersama dengan kita, ya. Dengan ini saya bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dengan penuh rasa berbesar hati merasmikan program Bicara Profesional bersama Tokoh Guru Negeri Sarawak 2022, ya, yang berbahagia Cikgu Pang Sinam. Sekian, terima kasih. Our utmost gratitude and appreciation to Dr. Les Ahmed for your opening speech. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, marilah kita merehatkan minda sebentar dengan menonton montaj dari Majlis Guru Cemerlang Sarawak dan video lagu Fly Kenyalang Fly. Sama-sama kita saksikan.
Untuk pengetahuan para hadirin sekalian, Mari kita menuju kawasan, berketerampilan bergerak seiringan. Dari utara hingga selatan, kita pacu menyusul gelombang. Dasar dipadu, cita dituju, bumi kenyalang, saudara memandang. Pelusuk kota, rantau dan desa, meneruskan agenda pendidikan. Ayo terbang kita seiringan, menggapai bintang, menjejak awan. Tekad yang jitu, semangat juang, pendidikan dijulang, zahirkan harapan. Terbanglah tinggi menuju gemilang, naungan keramat penuh iltizam. Rapatkan jurang, satukan impian, semangat juang kita laungkan. Fly, kenyalang fly, fly, kenyalang fly, kita semakan. Dasar dipadu, cita dituju, bumi kenyalang, saudara memandang. Pelusuk kota, rantau dan desa, meneruskan agenda pendidikan. Ayo terbang kita seiringan, menggapai bintang, menjejak awan. Tekad yang jitu, semangat juang, pendidikan dijulang, zahirkan harapan. Terbanglah tinggi menuju gemilang, naungan keramat penuh iltizam. Rapatkan jurang, satukan impian, semangat juang kita laungkan. Fly, kenyalang fly, fly, kenyalang fly, fly, kenyalang fly. We unite. untuk pengetahuan para hadirin sekalian, montaj Majlis Guru Cemerlang yang kita saksikan tadi telah disediakan oleh Cikgu He Ming Toh, Guru Cemerlang dari SMK Luar Bandar nombor 1 Sibu, Cikgu Ten Siang Yin, Guru Cemerlang dari SMK Kampung Nangka Sibu, dan Cikgu Tiong Siu Jen, Guru Cemerlang dari College Vocational Sibu. Terima kasih diucapkan kepada rakan-rakan guru cemerlang yang telah menyediakan montaj yang begitu menarik itu tadi. Ladies and gentlemen, we will proceed with our main event for tonight, that is the professional discussion session with Mr. Pang Sin Nan. Let me share some of his biodata. Mr. Pang Sin Nan is a retired physics teacher who is very dedicated and committed in his job. His great zeal, wise experience and expertise in the field of physics have led him to becoming Guru Cemerlang Physics Grade C,
His contribution towards the development of curriculum and co-curriculum in the said field has left a great impact on his beloved students. Ladies and gentlemen, let us listen to his sharing, and it is hoped that his sharing will enlighten us to be more motivated in our career. Mr. Pang, please. Thank you very much, Cikgu Nosia. Yang berbahagia, Dr. Les Anakmed, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, and our YDP for MGC Sarawak, Puan Hajah Nora binti Samad, and the committee who organized this event. Yeah. Good evening. Selamat sejahtera. Now this evening, what I'm going to do basically is to share with you my life story of teaching physics for almost close to 40 years and summarize it into just 1 hour plus. Besides teaching physics, I also teach a lot of mathematics as well. Yeah. So kindly allow me to just share a screen first. Yeah. Oh dear. Okay. Just give me a minute. Sorry. Off it, yeah. Sorry, just give me a minute. Yeah, sorry for the technical issues. Oh dear, yeah. Okay, my apologies. May I just ask our Urusetia to send in the file and put in? Yeah, sorry for the mix-up. Yeah. Just now forgot. My computer, upload file. Okay. All right, I'm getting there. Sorry.
Because it's bigger than. Okay, I'm sorry about the file because it's a bit too big to be uploaded. Yeah. All right. Anyway, I will just carry on with what I intend to share with you. Yeah. The first part of it is on my life story as Guru Cemerlang in Sarawak. And the first thing is that I would like to share with you is the attitude that I had with me when I first was posted to Sarawak. In fact, in my final year, when I was posted to Sarawak, I saw my posting. It was to Sarawak, and I was so happy that I was coming to Sarawak, even though I knew that it was a new place for me. And you know what? It was a new place for me, and I know that I'll be coming to a new place to work as a teacher. So when I came to Sarawak, it was almost like love at first sight. And so I started work. And what happened was when I was teaching, firstly, I was teaching mathematics in school. So when I saw that the students were slow and they were weak in the mathematics, straight away, I made arrangement for extra classes. I didn't have to wait for my principal to let us like have this program or that program, kecemerlangan. We just got on with it, and we from day one sort of like we will help the students to learn. In fact, I still remember that I had a very slow student in mathematics way back in 1982, and this particular girl, she even came to the staff room to look for me on the day of the mathematics paper, and I taught her as best as I could, and you know what? Finally, she just passed her mathematics. Yeah. So, in my career as a teacher, I have always been trying to think about what is the best way to go about, teaching students and motivating students. So what happened was this. One of the years during my service as a teacher, I discovered a very good way of motivating students to learn. As you know, all of us, we will reward students when they give correct answers or when they do very well in their examination and so on. So one fine day, I did this. I was teaching and then I asked questions. And sometimes the students will give the wrong answer, as we know. So what I decided to do was to reward the students, reward them with something small, even though their answer was wrong. So this was a very weird way of treating the students. Tetapi saya rasa dengan kaedah ini, dengan cara memberi ganjaran kepada murid-murid saya di sekolah seperti ini, sungguh pun mereka memberi jawapan yang salah. Ada dua perkara yang saya telah mengajar mereka, iaitu nombor satu, saya sebenarnya mengasihi mereka sebagai murid saya, dan yang kedua, mereka
tidak perlu menjadi murid yang pintar ataupun menjadi murid yang sangat yang menunjukkan keputusan yang baik, baru mereka boleh dapat perhatian saya, baru mereka boleh dapat kasih daripada saya sebagai cikgu mereka. Dan saya rasa ini adalah satu kaedah yang sangat berkesan. Saya tahu bahawa bukan semua guru bersetuju dengan kaedah seperti ini, tetapi ini sangat baik saya rasa. I can imagine that not many people were there to open our mouth and answer questions and all, but when we answer questions and even get it wrong, the teacher gives us something to appreciate our try, our effort. So this is one way of motivating students to learn. And down through the years of my teaching, whenever I have problems with helping students to understand, so what I do is I come up with innovation. I come up with innovation, and through the innovation, I actually could help students to understand. Because one of the basic principles I hold on to in my teaching career is this: if I teach something and if my students don't understand, then the fault is mine. If they don't understand, the problem is mine. I am at fault and I must do something to help them understand. Because they are the students, I need to teach them until they learn something. So very often when I have innovation in my lessons, this is to help students to understand it, you know. Yeah, and very often all my innovations, most of it were born out of the students asking questions. And I still remember there was one day I was teaching physics, teaching something on Boyle's law, and one of the students was asking a very interesting question. So what happened was I told them, I said, I can use a beaker and then invert it into another bigger beaker of water. But then the beaker wasn't deep enough. So suddenly I thought to myself, oh yeah, we can actually go to the swimming pool, every one of us going in the swimming pool and study Boyle's law together, study that concept together. And all my students got so excited, they said they wanted to go into the swimming pool. But I know that they can't because we might have a few students drowning. So in the end, I devised an innovation using a tank as a swimming pool, and that actually helped the student to understand better. And one more thing that I help my students to do is to think. I encourage them to think a lot. In fact, there was one year when I delayed my covering the syllabus. I know that I was having problem covering the syllabus, but then I always remember this. Someone has put it very well. He said that we shouldn't be too concerned about covering the syllabus, because if we cover the syllabus so well, we cover it so well, then the students might not understand. We rather help students to discover the syllabus. So that's what I try to do. So one of the years when I did an innovation with my students and I did an action research on it, resolving forces, and one of the students, I don't think he minds me mentioning his name now, in the year 2000, I think, his name is Feroz Han. He was leading his group, thinking out of the box, and I asked them to try a different way to approach it, try a new method, and actually he managed to do an innovation on his own. And his innovation was similar to mine. It's different, but actually it is just as good, if not better. So many years down the road, when I texted him and I asked him, and I said, Feroz, in your years learning under me, what is it that you remember best? And you know what he told me? He said this. He said it is during that particular class lesson
when he had the chance to be creative and to come up with his own innovation. It is just one moment of truth for him. It is just one moment of opening his eyes, one moment of brilliance on his part. He began to see something he understood. And I know that he is now an engineer, or at least he studied engineering. He graduated as an engineer. Sharing with you my experience as a Guru Cemerlang. Actually, I do not like to use the phrase GC because when I went to College Abdillah, I realized that GC is another term used for general cleaners. And I know that GC also can mean Guru Cantik. Yeah. So when we talk about GC in this Bicara Professional, we mean Guru Cemerlang. So when I went to College Abdillah in 2005, one of the first things that my principal then, she noticed something about me, and she mentioned it in public for our Teachers' Day celebration dinner. She said this. She said, Mr. Pang talks to everyone. In other words, I talk to the general cleaners, I talk to the gardeners, the general workers in the school, and I talk to my bosses, I talk to my colleagues. So I talk to them. They are just as important to me as anyone else. So she realized that I talk to everyone. So in terms of being a teacher, one of the things that you and I need to know is this: we need to be a good person first. You know, we need to be good teachers, yes. We need to be excellent teachers, yes. But we need to be a good person, an excellent person, a good person who appreciates others. And I appreciate my principal in SMK Pending, who first nominated me to be a Guru Cemerlang. At that time, it is called Guru Pakar. And when we were nominated, we were not even given a choice. I still remember another teacher and I, both of us were nominated. And then after that, we had to endure the visits of our inspectorate, who came and observed us, assessed us, and see whether we qualified or not. And to fast forward, thank God for this promotion from, at that time in 1995, it was from DG2 to DG3 to DG2, meaning equivalent to DG41 today to DG48. So after having been a Guru Cemerlang, I noticed that I am one scale, or rather 2 scales up. Expectation is bigger. So I need to be a teacher on the cutting edge. I need to be raising the bar in teaching. I need to raise the standard in teaching, not just in attitude, but so that the students can do better. I know that I need to be a role model for other teachers as well. So as time went on, we had more responsibilities as Guru Cemerlang. And in the year 2009, and that was after 2009 was after I had my grade H.C. promotion already. I was appointed to be the physics teacher by Ministry of Education to record many short e-tuition lessons for physics. And actually, we trust that more teachers and students will go and log into these physics lessons just through YouTube. And it is very straightforward. Go to YouTube and just put my full name there and put physics. You'll see my face there, whether you like it or not. And you will see the physics lessons, and they're all very short. Each lesson
basically teaches one small concept. And what happened is I recorded actually 42 lessons at Bahagian Teknologi Pendidikan in KL, and all this were recorded in English because at that time it was the teaching and learning of science and mathematics in English. So please go to the videos, use the videos for your children, for your family members, your students, for yourself, your relatives and friends. And I'm very sure they will be very helpful for them as well. So talking about my experience as a Guru Cemerlang, there are so many experiences that in a sense I will need to summarize some of it. And one thing is this: it is a very challenging job. It makes you think a lot. In school, we need to be helping our own students. We need to be helping our teachers. And outside of our school, education department of the state expects us to be helping other physics teachers as well. As for me, my subject is physics. And for Bahagian, or rather for MOE, Ministry of Education, they expect us to be helping out in different programs, different projects that the Ministry of Education has. So just before we go and enjoy one short video clip of about 6 minutes, just this year, early in the year, I was asked again, I was nominated again by Principals Association of Sarawak. I would like to express my appreciation to them as well. They nominated me, and then I was contacted, and I submitted the forms for this award of Tokoh Guru for this year of Sarawak. And I would like to appreciate and express my appreciation to the State Education Department, to our Pengarah and his team for selecting me to be the Tokoh Guru for this year. It is overwhelming, to say the least, and I feel humbled to have received this award. And with this award, I hope that I can inspire other teachers, other students as well, whether they are in this field or not. Yeah. So without much ado, let us spend a few minutes enjoying this Tokoh Guru video clip. Thank you. Mr. Pang adalah seorang guru yang sangat passionate dalam tugas dia. Bila saya bersama dalam kelas beliau semasa mengajar, memang saya sendiri pun saya dah lupa diri sebagai seorang cikgu. Sebenarnya personality saya ialah seorang yang berminat dan suka bergaul. Saya juga gemari mengajar murid-murid di bangku sekolah. Jadi saya menganggap ini sebagai satu kegembiraan bagi saya lah apabila saya dapat mengajar remaja, pass on education to them and help them to be educated in a wholesome way. Salah satu prinsip utama apabila saya mengajar, murid saya mesti memahami apa yang saya telah ajar. Dan jika mereka tak faham, jadi itu ialah tanggungjawab saya.
Cikgu Pang selalu mengadakan projek ataupun ujian. Bila dia mengajar, selalunya ada budak-budak tu mengambil bahagian secara praktikal. Budak-budak suka. Dia nakkan budak tu dapat ilmu daripada dia dengan cara yang menarik. Seterusnya, Cikgu Pang turut memberikan pelbagai elemen surprise kepada kami. Salah satu contoh, beliau kerap membuat kejutan seperti berlari tiba-tiba, berdiri atas meja, bergerak dari meja ke meja. Jadi, konklusinya saya tidak pernah berasa bosan di dalam kelas beliau. Mr. Pang ni, he reminds me of Allahyarham Sudirman Hadi Arsyad. You know, he's very, very energetic. And he use a lot of innovation in his teaching. Ada seketika dulu terkejut tengok dia bawa gitar dia. Cikgu Pang dia sangat-sangat suka membantu. Dia seolah-olah satu ensiklopedia fizik bila berdepan dengan dia, bila dengar dia mengajar. Beliau bukan sahaja mengajar secara formal dan hanya berjalan dan berinteraksi bersama kami. Beliau juga menunjukkan demonstrasi yang sangat bagi saya sangat menarik lah. Sebagai seorang cikgu, saya rasa kita boleh jadi dalam bahasa Inggeris lah. Just do some crazy things. You know, when you do some crazy things, it makes life more interesting. There's no such thing as boredom dalam kelas. Nak tengok budak tidur dalam kelas dia tak ada. Jadi saya pernah tengok budak tidur, tapi dia dalam kelas lain lah kan. Tapi dalam kelas dia tak ada. Pertama sekali, saya ingin ambil peluang ini untuk mengucapkan amat berterima kasih kepada Cikgu Pang sebab dengan bantuannya Angka Pang, keputusan SPM yang diumumkan baru ini, sekolah kita mencapai 100% kelulusan. Memang saya tak tersangka dalam keadaan masa lagi pandemik, banyak pelajar tertinggal dan juga banyak pelajar mengalami masalah dalam pembelajaran. Saya tak heranlah dia bila cikgu Pang ni, Mr. Pang Sinam lagi saya, dia menerima banyak award, banyak sangat anugerah yang dia terima. He really deserve it. Mr. Pang Sinam from Sekolah Menengah Kebangsaan Penting, Sarawak. Kepada guru-guru yang muda, profesion kita sebagai seorang cikgu adalah satu profesion yang mulia. Marilah kita hidup sebagai guru yang mulia juga. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua mantan pengetua saya, semua pemimpin pendidikan, rakan-rakan sebaya saya, cikgu-cikgu yang lain yang membantu saya, murid-murid. I would also like to thank my wife, always make sure that I am well. I'm so blessed to be a husband. And most of all, I would like to thank God for making me the person that I am, for all God's blessings upon me. Thank you very much. Tahniah Angka Pang atas anugerah Tokoh Guru Sarawak 2022. Finally he got it, okay? And really I'm very, very proud of him. Selamat Hari Guru. Terima kasih Cikgu. Yeah, thank you very much. Yeah.
All right. Now, what we are going to do is this. That is for the first part when I just summarize a few of the things. And now we have a dialogue session whereby I will take a few questions and answer a few relevant questions. Yeah. Okay, over to our MCs. Yeah. A very motivated and remarkable insight from Mr. Pang. Actually, I'm impressed on how Mr. Pang managed to motivate his student Feroz. Not only the teacher is innovative, but you also managed to motivate your student to become an innovator as well. Wow. Let's do some crazy thing. Huh? Thank you. Thank you again, Cikgu. All right. Next, we will continue with the question and answer session. Let us begin with the first questions. The first question is, what are the bittersweet memories you have had ever since you become a Guru Cemerlang? All right. Give me one moment. Actually, I've got my... All right, I've got my... by the way, Cikgu Nur Shamsia, I've already have my slide ready. Okay, maybe you can ask the technical person to just assist me and to put it on. Yeah, okay. All right, thank you very much. Yeah. So these are a few of the slides that we were talking about just now. All right. Let's take a look at the question that was just being asked. Thank you, Cikgu Nur Shamsia. What are the bittersweet memories you have had ever since becoming a Guru Cemerlang? Yeah, this is a very, very interesting question, isn't it? Now, in fact, looking back, I will start with some of the bitter memories first. Bitter memories, there are quite a few, not that many. Yeah. One is that I remember being a Guru Cemerlang means you have to serve many bosses, so to speak. Because the school, our principal, has certain expectations from me as a Guru Cemerlang, and then the PPD is also my boss, also has expectations from me. Our education department of Sarawak again has many expectations from me. And not only that, then we go to KL, Putrajaya, we have many bahagian. For example, just now I mentioned that I did many video recordings and all. That is Ministry of Education. And then we have Lembaga Peperiksaan Malaysia, just to mention a few. So they have expectations. And this means that at times I have to be away from the classroom. So being away from the classroom, the students are stressed out, Uncle Pang is not around, and etc., etc. So these are some of the bitter memories that I have. And one other bitter memory in my earlier Guru Cemerlang days is this. In my first school, we have some students who are more naughty and not so well disciplined. So I have even received threats from them. And one of the naughty students even came to my house and broke one of my window screen of my car. So those are some of the bitter memories. We have got students who accuse me that I was racist, that I did a certain race in school, but I proved to that particular Malay boy that I wasn't biased against any race, because when I helped him to get a credit, in fact, I told a particular Malay boy, he is one guy, I still remember his name, I won't mention. He even spit at me, meaning he spat in front of me, I think on 2 occasions or something like that. He gave a lot of terms, but then I told him when I was teaching him just 2 periods of maths per week at that point in time, and then I had extra classes, and I told him, I said, even if you are the only student who comes for my extra class, I will still
tissue, I will still have my extra class. And I was so happy to know that at the end of his Form 5 examination, he got a credit 6 for his mathematics. And he's so happy, he even told our senior assistant about it. So I think with that experience, being a bitter memory, it became a sweet memory, a good experience. And sweet memories of, I'll mention some which is very nice because from DG 54 and then later on when I was in Great Husky, each time I travel, I was entitled to fly business class. I still remember having beefsteak in the plane. So that is definitely a sweet memory. And having good executive room in a very good hotel, that is another sweet memory. So those are the perks that came with the pressure of being a guru Cemerlang. Now, this other slide is another very good memory or sweet memory, as I call it, for me, because when I was in College Abdullah, that was the first time that I was involved with other teachers. We grouped together and we submitted our project paper, something on master transformation, the magnetic wave, and it was very effective. And we believe that it was a very effective way of learning. We even had study pre-test, post-test in more than one school, etc., etc. And thank God we got first prize for the state level. And Cikgu Harun, Cikgu Chiam, and I, three of us, we put our heads together, and each one of us in personality, we are so different, but we complemented one another, and we came up with a good project. And so as far as I'm concerned, I look at that as a very good mentoring process as well. Just last year and this year, I had another very good and sweet memory because I was invited by one of the private schools in town, even though it was via Zoom, and they were asking me to train their science and maths teachers how to be creative, innovative, and take part in the Malaysian Torre Science Foundation award. And cut a long story short, last year, the particular school, one teacher won the first prize. And this year, there were two other prizes won by that school, by the teachers. One was the first prize and another was a consolation prize. So it is very good to know that what I have shared with them has borne fruit. Yeah, so these are really very good memories and good experiences. 1998, when I received the Sarawak Chief Minister Award. So receiving awards are some of the icing on the cake. Not only this, but then in 2006, I received the Pegawai Bintang Kenyalang Award from our state governor, our beloved TYT then. Yeah. Sorry. Yeah. So I think short of time, so I will just leave it here for the first question. Yeah. Thank you, Cikgu Sham and Cikgu Grace. Yes. Okay, thank you, Mr. Pang. Actually, I love to have your mentoring for Torre. Anyway, I'm sure all those memories will be cherished forever, bitter or sweet. Okay, let's proceed with the next question. What are your secrets being selected as Tokoh Guru Negeri Sarawak 2022? All right. What are my secrets? Actually, there are no secrets, but I can share with you what are the things that I have been doing, what I do, and so on and so forth. Basically, as I mentioned, I started teaching in 1982 as a fresh teacher. So at that point in time, you know what we as fresh graduate teachers were thinking of?
four numbers that come to our mind is 1060. That was our basic pay. When we graduated, we were looking forward to the 1060 as our basic pay as a new teacher. And we were so happy with that pay that we received. So as I mentioned just now, once we started teaching, basically I was more or less having a cumulative kind of an effect in terms of my contribution in helping students, helping other teachers, building human capital. And I know that down through the years, I would just do whatever I could for the school, for the department as well. For example, our state education department needed teachers to conduct practical examinations for lab assistants. And in SMK Pending, SMK Pending was one of the schools that was used for that purpose. And I was asked, to conduct it. So I was doing the job as a supervisor and looking after the lab assistants for the examination for quite a few years. So these are the efforts, these are the contributions on my side. And that during service, we do our best. And but after retirement, I didn't stop. In fact, towards the end of my service with the government service, I was still improving myself as a teacher, discovering better and better ways of teaching. Not only that, I kept on doing that. And after retirement, I did not stop teaching. I still get invitation to conduct seminars for students or for teachers. And I enjoyed doing that. So I continued to teach. And I continued to stay sharp and stay current. And so one of the things that I'm doing is like I am both a writer as well as a consultant or advisor for Nilam publication in writing the physics learning modules. So this actually helps to keep me sharp, helps me to continue learning. And by doing this, even writing these modules from time to time, actually, I do receive feedback from teachers and say, oh yeah, there are some mistakes here and there. So I'm still learning, and I'm learning even from other younger teachers than myself. And that is fine, because we need to be humble enough to learn from anyone, to learn from everyone indeed. So that is what my experience. And so if there are demands, especially in rural areas, as I put here, rural areas actually they have a special place in my heart. And just recently, in fact, a few days ago, I just came back from Lahad Datu, Sabah, where they invited me to teach their Form 5 SPM students. And I was there to teach them for 2 full days, which is about 12 hours. We call it a physics camp. And it's so encouraging to see them wanting to learn. And that particular school, SM St. Dominic in Lahad Datu, a few years ago, they came out to be the second best school in their physics SPM results. So that is very encouraging to me, because their students and their teachers, they were, in a, whatever I tell them, they will take it in. Whatever I give them, they'll swallow. So they will just follow the way that I teach, what I have discovered to be effective in learning. And last year was something very significant in my own career as a retired school teacher. 4th December last year, sorry, it's not 2020, it's 2021. Sorry for the typo error. I actually decided to conduct a Zoom physics seminar, even though it was a short 3-hour seminar, for 22 schools. And they are all schools from the rural areas. So I intentionally bought a Zoom account
for the first time for 500 people. And then I decided to have my seminar of charge for these 22 schools. Because in my mind, I was thinking it would be good to help the so-called poorer schools, because through these two years plus of COVID, then many people have suffered, not just financially, but emotionally, intellectually as well, cognitively as well. So I thought, yeah, I might as well have a good event for them and then teach them, even though it is via Zoom. And many of the teachers and the students, they actually appreciated it, and they learned through that Zoom time as well. Now, this is another example of one of the free seminars that I gave to a rural school that was pre-pandemic, and that is in Lubuk, Antu. Yeah. Another very significant event for me a few years ago when I conducted, I think it was the first time I conducted a year 5, year 6 seminar for primary school students. These are for maths, learning of maths, science, English, preparing them for the UPSR examination, year 6. And this was in SK Nangagayao in Debak area. Yeah. And this is the one that I mentioned just now when I was in Lahad Datu just last week. Yeah, not too long. All right. So I hope I've answered the question to a certain extent. Yeah. Thank you, Cikgu Syam. Yeah. Okay, thank you. So the secret is still contributing to the society. Right, thank you again for the sharing, Mr. Pang. Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, pautan kehadiran sudah dikongsikan. Bolehlah tuan-tuan, puan-puan mengisi pautan kehadiran tersebut. Baiklah, soalan seterusnya adalah dalam bahasa Malaysia. Boleh ya, Encik Pang? Okay. Boleh. Ya. Okey. Jika soalan tadi kita sudah bertanyakan rahsia Encik Pang sehingga terpilih menjadi tokoh guru negeri Sarawak ya 2022. Saya juga ingin mengorek rahsia yang lain daripada Encik Pang ya. Saya rasa ramai rakan-rakan guru cemerlang kita sedar bahawa guru cemerlang di luar sana biasanya terhenti setakat grade guru cemerlang 48 atau grade guru cemerlang 52. Jadi bolehkah Encik Pang kongsikan rahsia bagaimana Encik Pang berjaya meneruskan jawatan guru cemerlang Encik Pang sehingga ke grade khas C? Persilakan. Yeah, thank you, Cikgu Syam. Alright. Bagaimana kongsikan rahsia? Seperti mana yang saya katakan tadi, sebenarnya tak ada rahsia lah. Saya boleh kongsikan hidup saya bersama cikgu-cikgu sekalian. Ya. Jadi yang pertama ialah kerajinan dan berdedikasi dalam kerja kita sebagai seorang guru dan seterusnya sebagai seorang guru cemerlang. Sama ada grade 44 ke 48 dan seterusnya sampai ke grade khas C. Izinkan saya memberi satu contoh. Semasa di College Abdillah, masa itu saya pun sudah mencapai grade khas C. Jadi sungguh pun kami di College Abdillah masih ada murid yang memerlukan kelas tambahan. Tetapi masa yang paling sesuatu kelas tambahan bukan di waktu petang, oleh kerana waktu petang mereka kadang-kala ada tuition sendiri ataupun ada program lain di sekolah. Maka saya pun menggunakan inovasi minda. Saya mengadakan kelas gila pagi. Saya panggil ini kelas gila pagi kerana kita bermula pada pukul 6.15 dan mengadakan satu kelas singkatlah 45 minit. The atmosphere is fantastic, is quiet and is fresh. Nobody is sleepy. Everybody enjoys learning. Until the students after school, some of them told me what they miss most in college is kelas gila pagi. Tapi ada satu lagi perkara.
pada suatu ketika pengetua yang kami kasihi, beliau mengambil keputusan mengadakan bacaan Yasin pada pukul 6.45. Jadi bagi saya itu bukan masalah bagi kelas fizik saya, kelas gila pagi. Jadi saya mulakan kelas gila pagi lebih awal. Okey, pukul 6. Okey, ialah kelas 5, kelas gila pagi lah permulaan. So kita terus and we enjoyed the class gila pagi. Everyone enjoyed and the students learned a little bit more, a small group. Even some day school students, they still come. Asrama students, some of them who need it, and they come. Jadi rahsia yang kedua ialah ini. Tiap-tiap seorang guru memiliki keterampilan unggul masing-masing. I believe all of us, we are different. We have unique competencies. Jadi bagi saya, keterampilan unggul saya ialah inovasi dalam pengajaran pembelajaran. Dan saya selalu membaca, berfikir dan menggerakkan minda saya lah, menggerakkan otak saya dalam keterampilan unggul ini. Ya. Dan selain daripada ini, apa sahaja keterampilan unggul kita, kita juga mesti ingatkan bahawa Kaizen merupakan satu perkara yang boleh diamalkan dengan mudah. Kaizen ini ialah satu istilah bahasa Jepun yang bermaksud penambahbaikan berterusan, iaitu secara berterusan, secara beransur-ansur, sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukit. Itu ialah prinsipnya. So dalam apa juga keterampilan, kita mesti mengamalkan prinsip Kaizen ini supaya kita menjadi lebih baik, semakin lama semakin lebih baik prestasi kita sebagai cikgu dalam pelbagai aspek. Ya. So sedikit sejarah dari segi sikap kita, dari segi entusiasm kita, kita juga mesti mengamalkan prinsip Kaizen juga. Misalnya ada satu cerita dengan anugerah ini. Pada tahun sebelum 97, saya sendiri yang membaca dari surat khabar. Ada satu award seperti ini. Jadi apa yang berlaku ialah bukan pegawai dari JPN yang mengejar saya, tetapi saya mengejar pegawai daripada JPN. Saya katakan, by that time, during the time was Mr. Felix Ngui lah. Saya katakan, Felix, apabila Tuan telah menerima berita tentang award ini, tolong maklumkan kepada saya, oleh kerana saya berminat menyertainya. Jadi saya pun menyertai ini. Dan satu lagi, sebagai seorang guru, kita juga mesti dapat support, sokongan dan penggalakan yang daripada pengetua kita. Dan pada masa itu, pengetua saya memang sangat baik sekali mengenai award ini. Oleh kerana write up saya yang saya sudah tulis, saya mesti dapat tanda tangan beliau. Masa itu pengetua saya ialah Datuk Tan Sri Fatimah Abdullah, dan beliau katakan tak cukup, not enough, write some more. So saya tulis lebih lah dalam write up saya, dan saya menghantar apa-apa inovasi saya yang sedia ada dalam matematik dan hantar kepada pengelola. And thank God, I was the sole winner of that particular award. Yeah.
sedikit cerita dengan inovasi ini, sedikit rahsia, iaitu kadang-kala apabila kita mengadakan idea, itu bukan melalui satu mesyuarat atau satu mesyuarat komiti, tetapi saya dapat idea ini untuk inovasi ini ialah semasa keluarga saya, semasa kami mengadakan, I think it's makan malam, our dinner time. Okay, kami berbual-bual. Dan suddenly I thought, trolley itu yang saya gunakan di Makmal, mengapa saya tak boleh menggunakan kereta? So saya menggunakan kereta saya sebagai satu trolley, dan supaya pembelajaran itu tidak terkongkong kepada 4 dinding di Makmal sahaja, tetapi kita boleh menggunakan lebuh raya di sekolah. Kongsikan satu lagi perkara mengenai ini. Selain daripada mengadakan inovasi yang simple ini, inovasi ini bukan inovasi yang mahal. Saya boleh katakan inovasi ini ialah inovasi yang paling murah di dunia. Oleh kerana spring ballpoint pen itu boleh dapat percuma kadang-kala, dan jika beli pun saya rasa beli pen yang paling murah RM1 sahaja boleh dapat. Jadi di mana-mana di rumah panjang, di kampung, kita boleh menjalankan eksperimen ini. Dan mengenai VCD yang ditunjukkan di sini, ini ialah satu perakaman khas oleh MOE, oleh kerana pada tahun 2005 itu 10 pegawai dari MOE datang ke College Abdillah dan mereka merakamkan satu sesi khas. We call that best teaching practice lah. So setahu saya VCD ini dihantar kepada semua sekolah menengah seluruh Malaysia. Ya. Di sini juga ada satu cerita. Ceritanya ialah konsep ini sebenarnya saya sudah ada dalam minda saya. Saya sudah buat lakaran kasar dalam kertas, tetapi saya belum menjalankan projek itu dan seterusnya. Tetapi 1-2 tahun yang selepasnya, baru saya, mungkin cara ini, inovasi ini paling sesuai untuk tingkatan 1. They were studying forms of energy. And so I actually had one recording of a lesson by our state education department. I was teaching the Form 1 class for the first time, and I didn't even rehearse with them for the recording. I only rehearsed with them the drawing up of the table, how many values we needed. So di sini kita ada satu perakaman VCD juga. Inovasi ini boleh digunakan bersama murid-murid di tingkatan 1. Alright. So dengan ini ialah sedikit perkongsian untuk soalan yang ketiga, apakah rahsia bagaimana saya dapat sampai ke khas C. Sebelum soalan yang berterusnya, saya ingin kongsikan ini. Untuk temuduga yang terakhirnya sebelum saya dilantik sebagai guru cemerlang fizik grade khas C, saya masih ingat satu soalan utama yang diberi kepada semua kami sebagai calon. Soalan itu ialah, what is new? Saya ulangi. Soalan ialah, what is new that you have done? Show us. So ini berarti tadi Dr. Les juga telah membincangkan sedikit sebanyak mengenai inovasi, dan inovasi boleh diamalkan dalam banyak bentuk, dan innovation is actually
the heartbeat lah of my teaching learning. If I can use innovation anytime, I will use innovation because it can help students so much. In fact, I still remember for teaching maths, saya membawa murid saya semasa P dan P, semasa pembelajaran, saya membawa mereka ke kantin. Ada cikgu sejarah yang terkejut. Seorang cikgu sejarah katakan, Sepang, now is lesson time, you know. I said, yeah, I know. I've already got permission from the boss. Oleh kerana dengan menggunakan dengan ada pembelajaran yang boleh berlaku di kantin dalam berbagai tajuk. Jadi itu boleh membantu murid yang perlahan, murid yang lemah saya, dan itu boleh meningkatkan minat mereka dalam matematik. Dan saya rasa mereka boleh ingat seumur hidup mereka lakukan di kantin. Oleh kerana semasa waktu kelas matematik boleh pergi ke kantin. Sedapnya, tetapi mereka belanja sendirilah. Cikgu tidak belanja mereka. Okey, sekian sampai sesi yang terakhir, slot yang terakhir kepada pengacara. Thank you. Okey, terima kasih Encik Pang atas jawapan itu tadi. Semoga boleh menjadi panduan kepada guru-guru di luar sana ya. Jangan lupa untuk mengamalkan prinsip Kaizen. Jangan lupa inovasi ya, cikgu-cikgu. Baiklah, kita beralih kepada soalan terakhir pada malam ini. Pastinya sebagai guru cemerlang didapani pelbagai cabaran. Jadi apakah saranan Encik Pang kepada semua guru-guru cemerlang di luar sana untuk menangani pelbagai cabaran tersebut? Dipersilakan. Terima kasih. Saranan saya kepada semua guru cemerlang. Jadi yang pertama, boleh dikatakan yang paling pentinglah, jagalah diri sendiri sebaik mungkin. Dari segi jasmani, dari segi emosi, dari segi rohani, dari segi intelek. Body, soul and spirit. Make sure you are as well as you can be. Dan apabila kita sihat dari segi JERI, kita boleh menjalankan tugas kita, kita boleh menangani cabaran, kita boleh menjalankan tugas kita sebagai guru cemerlang dengan lebih berkesan. Dan salah satu aplikasi di sini ialah JERI ada tambahan S juga, iaitu sosial. Dan itu ialah bahagian yang perkara yang kedua, hubungan baik atau good relationship. Kita mesti pastikan kita ada hubungan yang baik dengan semua pihak, pihak atasan, rakan sejawat, pihak bawahan. Dan jika saya ditanya, Cikgu Pang, you selalu bersetuju ke dengan cara administration pengetua? Kadang-kadang saya tidak bersetuju dengan mereka. Tetapi apa yang saya ingat ialah pengetua saya ialah pengetua saya. Jadi pengetua saya menghormati pengetua saya sebagai pengetua saya. Sungguh pun pendapat saya dan pendapat beliau tak sama. Misalnya apabila saya terima surat untuk perjalanan untuk pergi ke KL untuk satu program yang tertentu, dan apabila bos katakan sorry you cannot go, so I said okay, I cannot go. That's it. And I will not want to go and fight until I can get a way of going and then lawan boss. No, that is not the way. We must respect the boss. And if all my bosses, if you were to ask them, I'm sure will tell all of them will tell you that I actually respected them as best as I know how
as a teacher in the school. Okay. Tak kira skala gaji dan sebagainya. Yang penting ialah saya ialah guru kelas, pengetua saya ialah pengetua saya. Jadi hubungan mesti baik. Dan hubungan kita dengan pegawai pendidikan yang lain di JPN, di PPD, di sekolah lain dan sebagainya, kita mesti mengekalkan, peliharakan satu suasana yang baik, satu atmosfer yang baik, satu hubungan yang baik. Ya. Dan satu lagi nasihat saya ialah ini. Sila bicara seluas mungkin. Ini sangat-sangat penting. Kita menggunakan duit kita untuk membeli buku yang baik, buku yang boleh membantu kita. Saya rasa bagi saya sebahagian daripada bajet saya sudah digunakan untuk membeli buku. Dan saya ada banyak buku yang boleh membantu ramai orang. And apabila kita merujuk kepada buku itu juga boleh membantu kita mengadakan idea. Dia boleh membantu kita, misalnya saya ada buku mengenai creativity, buku mengenai inovasi. Jadi itu boleh membuka minda kita. Dan buku itu boleh mempengaruhi kita. Misalnya untuk award yang saya tunjukkan di sini, sebenarnya apabila saya mulakan aktiviti di kelas, itu bukan untuk projek. Apa yang saya lakukan ialah ada satu kamera masa itu, bukan handphone kamera, tetapi kamera yang biasa, tapi kamera yang baik. Dan saya mengambil gambar, saya mengambil perakaman video apabila ada aktiviti secara spontan. Dan lama kelamaan saya ada satu koleksi yang begitu banyak dan saya gunakannya sebagai satu projek. Dan projek itu melalui projek itu saya dapat memenangi Innovative Teacher Award First Prize di peringkat negeri dan peringkat kebangsaan. Saya dapat hadiah yang ke-3. Okay. Ya, jadi ini saya pun telah membincangkan tadi. So, balik kepada membaca buku yang saya katakan. Misalnya di sini hanya 3 contoh sahaja. Jadi sebagai seorang cikgu yang telah bersara, berminat mempelajari bahasa Iban. Dan apabila saya dapat membeli kamus ini, begitu gembira. Dan buku ini, Dictionary of Iban and English ini, bagi saya seperti emas, because it's so precious. Because I want to learn Iban and I'm speaking more and more Iban. And then the motivators, the short motivators, minute motivators for teachers. Ini adalah satu buku di mana kita boleh merujuk berulang-ulang dan kita dapat banyak motivational ideas, kita dapat menerima motivasi daripada buku seperti ini. And then Teaching to Change Lives. This is another book that we can apply many of the lessons inside and use it in our classroom. Sama ada kita mengajar di sekolah rendah, di prasekolah ataupun di sekolah menengah form 6 dan juga jika kita seorang pensyarah di university. I think the time is running out. Our MCs are very good. They didn't stop me, but I'll quickly just go through this section. Izinkan saya kongsikan satu pengalaman. Beberapa tahun yang lepas di Lahad Datu, di sebuah sekolah rendah SJKC Siuching, saya dijemput untuk mengadakan satu sesi motivasi bersama cikgu-cikgu di sekolah itu. Dan baru-baru ini
minggu yang lepas saya dengar berita bahawa ada seorang cikgu itu, he was so inspired by my session that he said he want to reach a certain category in his life as a teacher. Dan apabila saya mendengar cerita itu, I'm so happy. I want to contact the teacher and get to know that particular gentleman more. Ya. Dan juga apabila kita menghadapi pelbagai cabaran, kita harus merendahkan hati. We must be humble and learn from others. Di sini saya juga tulis jangan sia-siakan saudara-saudari. Jadi ini adalah masa yang baiklah, sungguh pun cuti ya, tetapi gunakan masa ini untuk membuat renungan bagaimana cikgu-cikgu sekalian boleh mengadakan satu lonjakan sebagai seorang cikgu. Don't waste your life as a teacher. Don't waste your teaching career. There is so much more that can be experienced, okay, without extra stress, okay. Dan satu lagi, kita boleh meninggalkan legasi untuk generasi seterusnya. Sama ada generasi seterusnya itu ialah keluarga kita sendiri ataupun anggota generasi rakan-rakan yang lain. Satu lagi, ingatkan bahawa gadget dan social media itu tidak boleh menggantikan pengaruh kita sebagai cikgu. Okay. Kita sebagai cikgu, we can provide the human touch. We can provide the inspiration, motivation, the encouragement to another person. Mr. Google cannot do it. Social media, internet also cannot do it. But when we meet another teacher in body, you know, we meet the person, we have interaction like what we have tonight, even though it is via live stream. But if we can meet in person, even better, then we can actually overcome the challenges. We can actually become better and better as teachers. And this is for the betterment of our students, for the next generation, for our country, Malaysia, for now as well as in the future. So with that, I know it's a very short sharing session. My apologies again for the hiccup in the beginning of the session. So I hope that this short sharing would have helped you a lot. We won't have time for any other videos. You don't mind giving me another 2 minutes plus, then we can actually have a short video to round up the section. And I hope the short video will also encourage you. Okay, let's go for it. The short session, 2 minutes plus. I won't tell you what it is. Okay, that will be a very good ending, I think, video for this session tonight. Yeah, you know, Shamsia. Seterusnya kita beralih pula kepada anugerah Tokoh Guru Negeri Sarawak 2022. Sempena majlis sambutan Hari Guru ke-51 peringkat Negeri Sarawak tahun 2022 kepada Cikgu Pang Sin Nan. Dipersilakan. Bagi makluman yang amat berhormat dan sidang hadirin, penerima anugerah Tokoh Guru Negeri Sarawak 2022 menerima seutas loket emas, wang tunai RM10,000 sumbangan Kerajaan Negeri Sarawak, wang tunai RM2,000 sumbangan Bank Rakyat, wang tunai RM1,000 sumbangan Bank Islam, sijil simpanan premium SSP bernilai RM2,500 sumbangan Bank Simpanan Nasional, sebuah piala dan sijil penghargaan.
Berikan tepukan yang gemuruh kepada tokoh Guru Negeri Sarawak tahun 2022. Majlis mempersilakan Yang Amat Berhormat Pimpin Sarawak dan Tim Kehormat untuk bersama-sama dengan tokoh kepimpinan pendidikan negeri dan tokoh Guru Negeri Sarawak bagi sesi fotografi. Majlis merakamkan ucapan sekalung tahniah kepada yang berbahagia Datuk Sulaiman Elias Sulaiman Firwat atas penganugerahan tokoh kepimpinan pendidikan negeri, dan tahniah juga diucapkan kepada Cikgu Pang Sinan atas penganugerahan tokoh Guru Negeri Sarawak pada tahun ini. Okey. Tahniah diucapkan kepada Encik Pang Sinan atas penganugerahan Tokoh Guru Negeri Sarawak 2022. Encik Pang ingin berkongsi mengenai video tersebut? Tak ada ya? Okey, terima I kasih. think we are short of time. Don't want to keep our guests Okey. waiting too long. Thank you. Okey. Terima kasih. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Pang Sinan atas kesudian Tuan berkongsi pengalaman kepada para hadirin yang hadir pada malam ini. Nasihat yang berguna untuk kita semua amalkan dalam menepani cabaran sebagai guru cemerlang. Semoga perkongsian dan nasihat daripada Encik Pang tadi boleh menjadi panduan kepada kita semua untuk mengorak langkah sehingga ke guru cemerlang grade Hasi. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, kita sudah sampai ke penghujung majlis. Sebelum majlis melaburkan tirainya pada malam ini, terimalah dua rangkap pantun yang terakhir daripada saya. Banyak keluk ke penarik, keluk tumbuh pohon kuini. Nan elok bawalah balik, nan tak elok tinggalkan di sini. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutup bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, kita sudah sampai ke penghujung majlis. Mohon para hadirin yang masih belum mengisi kehadiran untuk berbuat demikian di pautan yang dikongsikan. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.